Hai semua. Hai. Selamat kembali ke channel kami. Sihat Sokmo. Okey, jadi Has. Hari ni kita akan cerita pasal apa hari ni? Okey, hari ini kita cerita pasal porsi pemakanan. Kalau kita keluar Banyaknya kalau. Okey, kalau cakap pasal porsi pemakanan kan, benda pertama saya fikirkan, kita mesti timbang. Timbang. 100 gram tak ada ayam. Okey. Bagi kamu di luar sana, banyak orang selalu tanya Joanna dengan saya lah. Dia orang tanya, kalau kita nak tengok pemakanan kita, perlukah kita timbang setiap makanan itu satu persatu? Okey Joanna, perlukah? Kalau saya timbang setiap hari kan, saya rasa saya akan tanpa masak, tanpa sediakan makanan kan lebih daripada 3 jam tau. Jadi kalau mau timbang lagi kan, maksudnya Yes. Jam 2 mau makan, jam 4 baru makan. Jadi gila tau. Betul. So bagi manusia biasa macam kita semua ni kan, alright, sekiranya kamu ni bukan atlet bina badan ke apa yang betul-betul perlu mengetahui setiap gram pemakanan itu, kita akan kongsikan hari ini petua mudah untuk kamu amalkan bagi menjaga porsi pemakanan yang seimbang dan sihat. Okey, jadi biar saya tunjukkan porsi Hazli dulu, okey? Hazli, tunjukkan porsi anda. Nampak ni? Ni porsi Hazli tau. Kalau dia makan kat luar, siapa sama dengan Hazli beritahu kita dalam komen bawah tau. Kalau dia makan kat luar, porsi pertama dia nasi berlambuk. Tengok nampak ni. Banyak nasi macam gunung. Okey, sebentar. Alright, sekarang ni penipu. Baik, tapi kalau makan, okey, kalau secara serius lah, selalunya makanan di luar dan makanan kebanyakan orang beginilah porsi dia. Seperti Joanna cakap, nasi bagaikan gunung dan ayam sikit, sayur lagi sikit. Betul. Sayur tu macam kena paksa makan saya rasa. Dia macam tak nak makan tapi kena ambil lah 2-3 sayur. Kalau orang tanya makan sayur tak Has? Makan 3 batang. Betul. Okey, so Joanna, boleh kita tunjukkan porsi yang sihat tak? Boleh. Okey, ini porsi Joanna lah kan. Betul. Ini porsi Joanna. Jadi boleh nampak tak beza dia ni? Siapa makan porsi macam ni? Siapa makan porsi macam ni? Okey, pokoknya semua hari ini Joanna dan saya ingin tekankan, masalah berat badan tu sebenarnya datang daripada masalah porsi pemakanan. Betul. Betul. So selalunya berat badan ni bertambah sebab kita ada lebihan kalori. Betul. Yap, kalori surplus maksudnya. So sekiranya kamu nampak sini, banyak juga makanan di sini. Tapi dari segi pembahagian porsi dia, kita nampak dengan jelas. Joanna, petua dia macam mana? Petua dia utama ni adalah sayur. Jadi ingat, kalau nampak pinggan macam ni, porsi utama sayur. Separuh sayur, suku karbohidrat, suku nasi ataupun mie dan suku protein, okey? Ayam, ikan ke daging. Betul. Bukan nasi dulu. Masalah kita ialah kita makan nasi terlampau banyak. Bukan nasi tak sihat, tapi portionnya terlampau banyak. Dan benda-benda lain terlampau sedikit. Betul. Alright. Kenapa sayur ni penting? Sebab sayur sebenarnya kaya dengan serat. Betul. Serat yang membuatkan kita kenyang, membantu penghadaman. Dan juga disebabkan itu kita akan rasa kenyang dengan lebih lama lagi. Dan kalorisnya juga lebih rendah, okey? Kalori sayur adalah amat rendah. Jadi anda boleh makan sayur sebanyak yang anda mahu. Tapi porsi karbohidrat dengan protein kenalah kontrol sikit. Okey, kita juga ada petua kedua, iaitu kalau kamu tidak menggunakan pinggan, kamu juga boleh menggunakan tapak tangan kamu sebagai pengukur. Okey. Macam mana ni Has? Macam mana? Ini bukan menari aja Joanna. Okey, so menggunakan tapak tangan. Contohnya, orang katakan sayur itu saiz penumbuk. Alright, sekurang-kurangnya lebih pun tak apa, saiz penumbuk. Nasi atau karbohidrat tu saiz secawan tapak tangan. Macam ni saja, nasi tu macam tu. Alright, dan untuk daging saiz tapak tangan gini Sini tau. Bukan sampai jari. Bukan sampai, kalau jari panjang sampai sini bukan. Okey, sampai ni saja. Alright, dan lemak yang kita tidak nampak di sini sebab kita tidaklah sengaja makan lemak kan. Lemak atau minyak tidak lebih daripada saiz ibu jari ni, panjang ibu jari.
Jadi kalau saya punya kecil sikit, pendek sikit, kuranglah kan lemas Lebih lah, sikit kan? boleh lebih sikit lah sini. Okey, so itulah maksudnya kalau kita juga cara penyediaan, kalau kamu menggoreng makanan kamu semua. Makanan kita di sini ni, di Asia ni semua banyak goreng. Betul. Goreng je. Bayangkan goreng tu bukan minyak macam ni tau. Minyak macam mana Joanna? Satu periuk penuh dengan minyak, Betul. barulah boleh goreng, betul tak? Betul. So maksudnya disebabkan itu juga, walaupun kamu ikut porsi ni, tapi sekiranya ayam tu digoreng, nasi digoreng, sayur pun goreng dengan minyak yang banyak, lemak tu dah lebih dari itu. So kalori tetap akan tinggi. Betul. Cara nak fikir tu kan macam ayam bagaikan sponge. Kalau kita gorengkan, bayangkan sponge tu kan dia serap semua minyak dalam. Jadi sihat tak? Fikirkanlah. Fikirkanlah. Jadi cara yang lebih baik adalah grill, bake ataupun steam. Sayur pun sama. Grill, bake ataupun steam, okey? Kalau nasi boleh, nasi putih biasa cukup. Tak payah buat nasi minyak, nasi biryani, nasi apa lagi khas? Nasi goreng. Nasi goreng semua tu, sebab semua tu memang dimasukkan minyak. Kita pun tak tahu berapa banyak lemak sudah. Betul. So cadangan Joanna dan saya di sini adalah sebaik-baiknya apabila kita makan. Okey, kalau di rumah tak apa, makan di luar. Seboleh-bolehnya kita pilih hidangan yang sangat teliti dan ketara pembahagian makronya. Alright, maksudnya kita boleh nampak Betul. itu. Yep, kita boleh nampak nasi, daging dan sayur. Kalau kita beli makanan yang sudah dicampur semua sekali, susah sikit untuk kita tahu. So itu adalah cadangan kami yang pertama lah. Cadangan kedua adalah makan hanya sampai 80% kenyang, okey? Jangan kenyang dah tapi mau sumbat lagi sebab sangat sedap sangat. Yang terlampau sayang kan? Nampak? Sayanglah, ada lagi, Yalah. ada lagi. So bila sudah rasa dah kenyang, berhenti. Betul. Okey, dan salah lagi cadangan terakhir adalah kunyah makanan dan makan dengan perlahan. Kerana dengan mengunyah dan makan perlahan, kita akan dapat rasa kenyang dengan lebih cepat. Alright? Kalau kamu telan je terus, memang kamu rasa semua pun boleh makan. Betul. Lepas tu tak rasa pula dia punya rasa makanan sedap ni. Betul. Okey Joanna, so pokoknya di sini sekiranya kita ingin menjaga berat badan, kita tidak mau porsi begini. Jangan. Kita mau porsi begini. Nampak tak? Berwarna-warni, lebih sihat, kurang lemak, kurang kaloris. Kalau anda makan macam ni, pasti boleh kurang berat badan dan maintain berat badan yang sihat. Betul. Alright, so bukan saja itu, orang yang membuat senaman ke semua pun, makanan sebeginilah sebaik-baiknya diamalkan supaya dapat membantu pembaikan otot kamu selepas bersenam. Okey semua, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk masukkan komen kamu di ruangan di bawah. Kalau ada apa-apa cadangan atau ada apa-apa yang kamu ingin tanya Joanna dan saya, Like this video. like video, kongsikan dengan rakan-rakan biarlah kita semua belajar bersama-sama. Dan jangan lupa Subscribe kepada channel kami. Sihat semua. So, jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye. Sabar sikit ni. Lapar. Apa ni? Ni porsi anda lah, Has. Salah dah. Sorry ya. Bye.